Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Kaherah untuk lawatan julung kali ke Mesir sejak dilantik sebagai Perdana Menteri November tahun lepas. Anwar dijadual menghadap Presiden Mesir Abdel Fattah El-Sisi di Istana Al-Ittihadiyah malam ini. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata set pertama penggerak penumpang automasi atau aerotrain di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dijangka dihantar ke Malaysia tahun depan. Pembinaannya kini hampir 90% siap. FTSE Bursa Malaysia KLCI FBM KLCI dijangka tidak mengalami banyak perubahan minggu ini berikutan kelemahan ringgit serta ketegangan yang berlaku di Asia Barat. Menurut Ketua Ahli Ekonomi dan Pengurus Dana Inter-Pacific Asset Management Berhad, Dato' Dr. Nazri Han Adam Han. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.